I collected 2,500 naira for yeah. And another 2,500. Yeah. Making it 5,000. 41,000. Huh? 41,000. 2,500 or 2,000. That is 5,000. Oh my God. 5,000 naira. That is 41,000 naira. Yes, I say you collect 2,500. Uh-huh. Plus 2,500. Uh-huh. 0 plus 0. 0. 0 plus 0. 0. 5 plus 5. 10. 2 plus 2. 4. 41,000. 0 plus 0. 0. 0 plus 0. 0. 5 plus 5. 10. I write 10. Mm. 2 plus 2. 4 now. Mm. You carry 1. You carry 1. You carry 1. Where you dey carry and go? Hey! Carry 1 go where? Hey! Come.